ASOP. Actually, baby, ui ui ui. Oh my god. Maxi. Baby. Mia. Cici. Oh, lambu-lambu ke dia, lambu. Oh. Maxi. Akak. Adik. Oh, dia tukar. Banyak sangat Syah, Syah. Tu dah banyak sikit Syah. Banyak sangat. Semua ni tak kurang satu. Triple three. Ha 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 ha!
dah ready nak main. Lawaklah, Aisyah.